COVID-19 atau juga dikenali sebagai wabak coronavirus merupakan sebuah pandemik yang berlaku secara global. Disebabkan penularannya yang mudah dijangkiti, kerajaan terpaksa melaksanakan perintah kawalan pergerakan yang mana telah menjadi punca krisis ekonomi negara. Salam sejahtera, nama saya Eric Bradley dari kelas Upper 6F. Dalam video ini, saya akan membincangkan tentang kesan COVID-19 terhadap ekonomi negara. Kegiatan ekonomi menyumbangkan kepada pendapatan negara untuk membiayai perbelanjaan, mengurus dan mentadbir negara. Sejak berlakunya pandemik COVID-19, ekonomi negara telah merosot sekaligus menyebabkan perniagaan terpaksa ditutup, pelaburan terhenti dan bekalan terjejas akibat lockdown. Dalam temuduga bersama Bernama TV dan RTM yang disiarkan pada 23 Mei yang lalu, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan bahawa Perintah Kawalan Pergerakan Pertama atau PKP 1.0 telah membawa kepada keruntuhan ekonomi yang mana memerlukan ratusan bilion ringgit untuk dipulihkan. Antara 18 Mac hingga 3 Mei tahun lepas, negara kehilangan kira-kira 2.4 bilion sehari. Sektor-sektor seperti perniagaan, pelancongan, hospitality dan peruncitan adalah paling teruk terjejas. Manakala industri perhotelan mengalami kerugian sebanyak 500 juta. Lebih 2,000 pekerja terpaksa diberhentikan. Selain itu, harga minyak dunia menjunam menyebabkan pasaran terjejas. Minyak mentah berulang kali mencecah paras rekod terendah susulan sekatan perjalanan dan penutupan perniagaan. Seterusnya, menteri menyatakan bahawa 0.8% sehingga 1.2% keluaran dalam negara kasar terhakis. Bukan itu sahaja, malah KWSP, PNB, KWAP dan Khazanah alami kerugian sebanyak RM56 bilion. Manakala amanah saham Bumi Putra merosot kepada RM16.52 bilion. Setelah mengenal pasti impak ekonomi akibat COVID-19, apakah usaha kerajaan untuk memulihkan ekonomi negara? Yang pertama, Bank Negara Malaysia telah memperkenalkan moratorium iaitu penangguhan bayaran balik pinjaman selama 6 bulan kepada peminjam bagi pinjaman sewa beli dan peribadi. Kerajaan juga telah mewujudkan pakej rangsangan ekonomi prihatin dengan peruntukan RM250 bilion. Bantuan ini telah mencakupi golongan masyarakat yang terdiri daripada B40 dan M40 serta firma. Di samping itu, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat iaitu PKPB telah diperkenalkan dengan membuka semula beberapa sektor ekonomi. Akhirnya, kerajaan bekerjasama dengan negara ASEAN dalam merangka pelan pemulihan ekonomi pasca COVID-19. Kesimpulannya, pandemik COVID-19 telah memberi impak yang sangat besar kepada ekonomi negara. Pelaksanaan PKP 1.0 yang mana melibatkan SOP yang sangat ketat telah menyebabkan banyak sektor terpaksa ditutup. Jika full lockdown dilaksanakan semula, sistem mungkin runtuh kerana kerajaan perlu membuka semula ICNA, menyediakan bantuan prihatin, moratorium dan lain-lain. Kerajaan kurang mampu berbuat demikian kerana pentadbir telah menggunakan 20% daripada hasil KDNK. Oleh itu, Perdana Menteri menasihati rakyat untuk mengamalkan self-lockdown dan menyokong usaha kerajaan. Akhir kata, saya berharap agar ekonomi negara akan pulih dan juga pandemik COVID-19 akan berhenti. Terima kasih.